Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar-pelajar yang saya kasihi dan juga saya sayangi sekalian. Semoga anda berada dalam keadaan sihat walafiat di samping keluarga, di samping rakan-rakan, di samping sesiapa saja yang anda bahagia sekarang inilah. Insya-Allah kita akan meneruskan kelas kita untuk topik yang seterusnya yang pada minggu Sebelum ini kita dah tengok topik yang ketiga dan hari ini kita akan tengok kepada topik yang keempat iaitu Majlis Amanah Rakyat Mara. Satu topik yang penting, satu topik yang begitu dekat di hati semua pelajar-pelajar Mara lah khususnya pelajar IKM, khususnya pelajar KKTM dan sebagainya yang berkaitan dengan kita sedagilah uh, untuk mengenali dan juga kita mengetahui uh, sejarah dan juga latar belakang dan bagaimana mara ini memberi uh, sumbangan kepada kita lah, bagaimana mara ini telah memberi banyak sumbangan dan juga uh, uh, kemajuan khususnya kepada orang Melayu dan juga bumi putra. Okey, so, ini kita akan tengok. Uh, tiga objektif utama ataupun tiga matlamat utama dalam hmm, pembelajaran kita mengenai Mara ataupun Majlis Almanah Rakyat ini. Saya rasa semua pelajar dah mengetahui lah sikit sebanyak mengenai sejarah dan juga latar belakang mungkin yang dah banyak, mungkin dah tahu sikit dan sebagainya. Uh, so, hari ini kita akan tengok sikit sebanyak bagaimana sejarah, bagaimana Mara ini tertubuh ataupun bagaimana MARA ini dilahirkan, ditubuhkan. okey. Dan seterusnya kita akan tengok kepada organisasi MARA itu sendiri, bagaimana pusat pentadbiran MARA menerangkan bagaimana eh, Mara beroperasi dengan bermacam-macam bahagian Ataupun ada beberapa sektor-sektor uh, utama Yang menjadi nadi dan juga tunjang kepada Pentadbiran Mara ataupun perjalanan Mara itu sendiri lah Dan yang ketiga adalah menjelaskan hala tuju dan peranan Mara dalam meningkatkan taraf kedudukan sosioekonomi kaum Melayu dan bumi putera kita. Uh, so Mara merupakan ada hala tuju juga ataupun ada plan dia bagaimana nak memastikan mara ini terus uh, relevant, terus diperkasakan eh, dan terus dapat memberikan uh, sumbangan yang jelas kepada orang Melayu dan juga bumi putra kita insyaAllah. Okay, so firstly, pertama sekali kita akan tengok kepada pengenalan kita lah. Eh, sebelum kita kenal lebih lanjut, eh, kita kenal-kenal dulu lah. Kita nak sayang sesuatu perkara, kita kenal dulu Eh, mengenai Mara ini ha, eh. so bagaimana Mara ini ditubuhkan dan apakah matlamat utama Mara ingin uh, dijalankan oleh Mara itu sendiri uh, so di sini objektif utama penubuhan Mara adalah untuk menambah dan meningkatkan Penyertaan kaum Bumi Putera dalam kegiatan perdagangan dan juga perindustrian serta meningkatkan taraf ekonomi dan sosial Bumi Putera sejajar dengan dasar ekonomi baru. So, pada masa tersebut ataupun khususnya pada awal-awal penubuhan Mara ini, kita ada satu dasar yang cukup besar khususnya selepas peristiwa 13 Mei 1969 satu dasar iaitu dasar ekonomi baru telah dilancarkan oleh kerajaan di bawah uh, uh, apa uh, uh, untuk memberikan satu nafas baru khususnya kepada uh, seluruh rakyat Malaysia uh, yang mempunyai pelbagai latar belakang uh, dalam keadaan yang Uh, berada dalam kemiskinan dalam keadaan yang masih lagi tergapai-gapai mencari uh, punca ataupun uh, kemajuan kehidupan pada masa sebelah uh, so selari dengan apa yang telah digariskan dalam dasar ekonomi baru maka, maka mara telah tertubuh dalam menambah ataupun dalam meningkatkan kaum bumi putera kita ini ataupun orang Melayu kita ini dengan lebih baik ataupun lebih berdaya saing khususnya dalam meningkatkan taraf ekonomi dan juga sosio ekonomi sosio bumi putera itu sendiri lah. So melalui objektif ini maka eh, satu uh, cetusan idea ataupun satu uh, uh, percikan Aa, semangat daripada uh, orang Melayu terdahulu uh, dengan mengadakan satu Kongres yang dinamakan sebagai Kongres Ekonomi Bumi Putra Pertama yang telah dilancarkan ataupun telah diadakan pada tahun 1965 di Kuala Lumpur bagi menggantikan Rida yang ditubuhkan pada tahun 1950. So mara ini merupakan satu kesinambungan ataupun daripada satu lagi pertubuhan yang telah ditubuhkan sebelum kemerdekaan iaitu RIDA yang juga dikenali sebagai nama Rural Industrial Development Authority satu pertubuhan yang ditubuhkan oleh British ah yang telah dipengrusikan oleh Datuk Ong Bin Jaafar lah sebagai pengerusi pertama dalam memberikan kemudahan dan juga dalam memberi uh, bantuan khususnya kepada penduduk-penduduk orang Melayu di desa, orang Putera di kawasan kampung dan sebagainya untuk meningkatkan ataupun bagi membantu mereka berjaya dalam bidang ekonomi dan juga dalam bidang keusahawanan dan sebagainya lah. Tetapi selepas kita ditubuhkan pada tahun 1950 sehingga tahun 1960 ataupun selepas kita merdeka nampaknya rida ini tidak berjaya untuk ha, membangunkan ha, orang Melayu di sederilah ha, seorang Melayu ni dah orang kata dah law sekian lama lemah ha, sejak zaman penjajahan British sehinggalah kita merdeka dan sebagainya so kita nak mengubah ataupun kita nak membuat satu anjakan paradigma yang lebih kuat lagi ataupun lebih padu lagi lagilah ha, untuk membantu orang Melayu ini sendiri. dan akhirnya satu kongres ekonomi Bumiputra telah diadakan telah mengumpulkan ramai orang-orang hebat cendekia-cendekiawan orang, Melayu ahli ekonomi dan sebagainya pada tahun 1965 itu dan telah mencetuskan satu idea yang mana RIDA perlu digantikan dengan MARA iaitu Majlis Amanah Rakyat. So MARA ini akhirnya tertubuhlah pada tahun 1 Mac 1966 bagi menggantikan RIDA itu sedirilah. Okay? So kita tengok kepada beberapa objektif ataupun kita akan tengok secara keseluruhan. Dari segi objektif, dari segi visi, dari segi moto, dari segi strategi dan juga dari segi nilai bersama apa yang ingin diinginkan oleh mara uh, di saat ini ataupun uh, sampai hari ini apa yang difokuskan uh, so sebelum tu kita nak tahu dulu uh, mara ini merupakan satu agensi ataupun sebuah badan yang diletakkan di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar ataupun KPLB. Sebelum ini juga di bawah Kementerian Luar Bandar juga ataupun juga dikenali dengan nama Kementerian Kemajuan Luar Bandar KKLW. Tapi sejak perubahan kerajaan, pertukaran tampuk daripada BN kepada PH daripada PH kepada PN dan sebagainya. Nama sedikit itu telah ditukar. Sesebuah kementerian itu sendiri lah. Tapi nama fokusnya, visinya tetap sama lah. Yang mana agensi ataupun mara ini berada di bawah naungan kementerian pembangunan luar bandar. Ada pelajar-pelajar kita yang confused, yang rasakan kita ni berada di bawah pendidikan kan tetapi sebenarnya kita berada di bawah satu kementerian yang berfokuskan kepada pembangunan luar bandar ataupun bermatlamatkan membangunkan orang di luar bandar itu sendirilah So kita tengok dari segi VC Mara atau perkara pokok pokok yang paling utama apa yang diingini dibawa oleh Mara okey so yang pertama sekali adalah VC Mara itu menjadi sebuah ataupun menjadi organisasi yang kata beramanah yang unggul dan diberkati untuk mengangkat martabat bangsa. Ha, satu visi yang cukup jelas, satu visi yang berjiwa besar dalam membawa mara itu bukan sahaja organisasi yang dapat membawa kepada kemajuan orang Melayu tetapi ingin menjadi sebuah organisasi yang beramanah kan? yang diberkati dan seterusnya dapat mengangkat martabak bangsa kita. Saya rasa tidak ada visi ataupun agensi-agensi ataupun badan-badan kerajaan yang bermatlamat sebegini rupa ataupun bervisi macam ni. Satu visi yang luas, yang unggul, yang orang kata menjadikan kita ni satu bangsa yang dihormati. Bukan saja dari sudut ekonomi tetapi dari sudut Ha, kepribadian kita dari sudut mat bangsa kita yang yang sememangnya yang kaya dengan amanah kita yang berpegang kepada amanah seterusnya dari segi misi mara iaitu meneruji dalam bidang keusahawanan dalam bidang pendidikan dan pelaburan serta untuk meningkatkan ekuiti putera kita lah ha ini juga antara misi penting kita meneruji dalam bidang keusahawanan kita ha, dalam bidang pendidikan dan juga akhirnya membantu mengikatkan ataupun me menguasai ekoti kita lah secara keseluruhan. Ha, so kita nak memastikan mara ini satu badan yang boleh membantu kita dalam pelbagai sudut. Bukan saja dalam bidang keusahawanan, tapi dalam bidang pelaburan dan juga seterusnya kita dapat mengumpulkan ataupun menguasai ha, secara orang kata bukanlah keseluruhan tetapi dapat membantu mutra ini dapat menguasai ikuti-ikuti penting khususnya dari sudut pelaburan contohnya dari sudut apa hartana dari segi syarikat dan sebagainya perniagaan dan ramai yang berjaya menjadi orang-orang hebat insyaallah okey so seterusnya kita tengok kepada objektif mara so objektif mara ni ada empat perkara ataupun empat objektif utama Iaitu yang pertama sekali adalah Membangunkan usahawan Yang berjaya dan juga inovatif Melahirkan modal insan yang global Dan juga perintegriti Yang ketiga menyumbang kepada Pemilikan equity dan juga yang keempat Memudahkan sistem penyamp penyampaian Ini objektif-objektif yang Sentiasa ada dalam Mara kita lah Macam kita sebut tadi pada awal penubuhan mara dalam membantu Meningkatkan dan juga dapat memberikan Kesedaran kepada orang Melayu lah, khususnya supaya menjadi sebuah bangsa usahawan. Sebuah, orang kata, masyarakat yang mementingkan kepada keusahawanan, perniagaan, perdagangan dan sebagainya. Bukan saja buat yang biasa-biasa, kedai kecil-kecil di pasar malam dan sebagainya. Tetapi seorang yang berjawa, yang berjaya dan juga berinovatif. Manakala yang kedua adalah mereka model insan yang global, yang berintegriti. Di sini melahirkan satu masyarakat ataupun sebuah uh, rakyat yang mempunyai pekerja yang hebat di peringkat global. Bukan sahaja di peringkat uh, tempatan kita, di peringkat negara kita. Tapi kita boleh melahirkan pekerja-pekerja yang boleh diterima di seluruh pelusuk dunia dan berintegriti ataupun berintegriti beramanah. Ha, so dimaksudkan integriti ini adalah satu perasaan ataupun satu sikap yang beramanah, jujur dan juga tidak menyalahkan eh, kuasa yang ada pada kita walaupun kita ada pangkat, ada eh, wang dan sebagainya tetapi kita tidak menyeleweng perkara-perkara yang tidak sepatutnya sebab visi mara yang kita tahu bahawa untuk menjadi sebuah organisasi yang amanah kan yang mengangkat martabat bangsa so kita kena tahu melahirkan modal insan ataupun rakyat Malaysia yang hebat dari sudut integriti dan juga globalnya. Dan yang ketiga adalah menyumbang kepada pemilikan equity ataupun equity ni boleh dianggap juga sebagai satu pemilikan dari segi saham, dari segi hartanah, dari segi syarikat dan sebagainya supaya orang Melayu dapat bersaing dengan orang-orang bukan Melayu dah sedia ada yang yang kaya raya dan sebagainya kan. Kita tengok hari ni 10 terkaya di dunia ataupun 10 terkaya di Malaysia sendiri pun ramai di kalangan orang bukan Melayu. so kita nak se at least dapat bersaing dengan mereka ah ha, dapat membetul bukankah kita nak menjadi kaya eh, ataupun menjadi yang orang eh, kaya segala-galanya tetapi apa yang kita nak kita nak dapat mengimbangkan eh sosio kita ataupun kedudukan kita orang Melayu ni kita tak mau ke bawah sangat kita tak mahulah orang kata sentiasa berada di bawah eh, tempurung dan sebagainya tapi kita nak menjadi sebuah bangsa yang hebat memiliki pelbagai perkara kan ataupun pelbagai aset-aset penting kepada pembangunan masyarakat kita dan yang keempat adalah memudahkan sistem penyampaian. So ini merupakan mara juga satu penggerak ataupun dapat membantu apa sahaja perkhidmatan yang kita tawarkan di sudut keusahawanan, di sudut pelaburan dan sebagainya memudahkan rakyat mendapatkan perkhidmatan macam staff ataupun warga kerja mara yang berada di seluruh Malaysia kita tengok bukan sahaja di Malaysia tapi mara juga ada mempunyai cawangan-cawangan tertentu khususnya di London, kita ada di negara-negara Arab dan sebagainya. So ini merupakan satu a uh, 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 perkara yang dititikberatkan oleh MARA dalam membantu pelajar-pelajar uh, yang kita berikan biasiswa dan sebagainya, kita memberikan bantuan di sudut pendidikan dan sebagainya, kita membantu di sudut uh, keuangan dalam membangunkan keusahawanan dan sebagainya. Okey, kita tengok kepada moto MARA iaitu menjadi keusahawanan dan juga pendidikan global. Ini merupakan antara perkara yang kita kena tengok juga lah. Ha? Atau perkara yang kita perlu tahu untuk menjadikan kita ini sebuah bangsa yang hebat. Sebuah bangsa yang disegani dan sebagainya. <coughs> Alright. <coughs> yang seterusnya, kita akan tengok kepada nilai bersama. Ha, nilai bersama ini adalah satu perkara ataupun uh, yang ada pada rakyat adalah amanah Rakyat ataupun perkara yang kita nak uh, kan, untuk menjadikan uh, amanah kita pegang ataupun amanah yang telah dijunjung oleh kita uh, sebagai daripada tanggungjawab kita lah uh, so amanah yang diberikan oleh kerajaan kepada kita supaya kita dapat membangunkan usahawan kita melahirkan modal insan yang hebat kita menyumbang kepada pemilikan equity dan sebagainya itu merupakan amanah rakyat yang diberikan kepada kita so kita kena pegang lah amanah yang telah diberikan oleh oleh negara dan juga kepada kepimpinan tertinggi negara dan strategi MARA adalah melahirkan uh, berteraskan inovasi uh, kan? berteraskan inovasi uh, melahirkan air hawan, air pekerja air pelaburan, air organisasi dan sebagainya lah uh, itu antara perkara-perkara yang kita akan tengok atau kita pastikan berlaku <coughs> Okey, perkara yang seterusnya berkenaan dengan logo MARA so kita kena tengok juga lah kalau awak tengok dalam lambang ataupun simbol mara itu eh, kita boleh kenal lah kita tengok satu logo je kita boleh kenal itu adalah mara dengan tertulis ni majlis amanah rakyat adanya mara adanya roda bergigi di situ adanya sepana dan skru adanya jangka lukis terbuka ada buku ada tulisan jawi ada tulisan rumi dan sebagainya itu maknanya simbol-simbol yang penting kepada Mara bukanlah kita letakkan saja di dalam logo Mara itu sendiri tetapi ada perkara-perkara yang kita tekankan ataupun apa yang kita nak dalam menjadikan Mara ini hebat ataupun menjadikan Mara ini sebuah badan yang terunggul di negara kita. So antara uh, perkara ataupun simbol yang terdapat dalam uh, logo Mara itu adalah roda bergigi yang mempunyai ada 14 gigi. Ha, kalau awak bilang di situ mungkin awak akan nampak lah ataupun awak akan tahu ada 14 kecuali lah logo itu ciplak ataupun ditiru dan sebagainya cuba nak di ini sebagainya. So kamu akan tengok lah. Ha, so ada 14 negeri ataupun setiap gigi itu melambangkan ataupun mewakili negeri-negeri di Malaysia kita yang memberikan perkhidmatan di seluruh negara kita tanpa penat, tanpa mengira lelah dan sebagainya memastikan jaringan aktiviti keusahawanan kita, jaringan apa pendidikan kita, pelaburan kita boleh di, disampaikan ataupun boleh diambil oleh orang bumi putra dan juga orang Melayu lah. So, kita tidak memisahkan ataupun kita tidak meminggirkan mana-mana negeri termasuklah di Sabah dan juga Sarawak. Kita akan terus memberikan perkhidmatan tanpa sempadan di seluruh Malaysia asalkan sasaran kita orang Melayu dan juga orang bumiputra mendapat perkhidmatan yang sewajarnya. Manakala yang kedua pula adalah buku terbuka iaitu melambangkan ilmu sebagai teras organisasi pemikir yang menjadi wawasan MARA untuk mencapai kecemerlangan dan juga kemajuan keusahawanan serta pendidikan kita. So itu merupakan Pekal banyak-banyak simbol buku terbuka. Awak tengok di bawah tu, di bawah sepanah, di bawah kan. So, adik itu adalah buku yang melambangkan ilmu kita ataupun uh, menjadi teras organisasi kita dalam memikirkan ataupun bagaimana untuk menjadikan mara ini terus relevan ataupun bagaimana terus dapat mencapai kemajuan kepada sektor-sektor keusahawanan dan juga pendidikan. Manakala yang ketiga adalah jangka lukis terbuka iaitu menunjukkan usaha mara dalam memegang amanah untuk menggalak, membimbing dan membantu bumi Putera dalam bidang keusahawanan dan menuju ke arah masyarakat perdagangan dan juga perindustrian. Nah, ini merupakan antara perkara yang kita tekankan juga ataupun dalam jangka lukis terbuka ini bukanlah kita letak saja saja, tapi jangka lukis terbuka menunjukkan usaha mara yang mencengkam amanah yang telah diberikan dalam menggalak, membimbing dan juga melatih dan membantu pemimpin khususnya dalam bidang keusahawanan. Okey, kita tengok yang seterusnya iaitu berkenaan dengan spana. Ha, spana dan skru pun ada juga dalam logo Mara itu sendiri itu melambangkan sumbangan Mara di dalam Uh, memberikan latihan dan juga pendidikan berteraskan teknologi serta pembangunan sumber tenaga mahir negara dan teknologi ini bukanlah merangkumi dari peringkat asas hinggalah ke peringkat setinggi-tingginya uh, bukanlah kita ni uh, apa kita biasa-biasa saja tapi kita akan mengangkat uh, matlamat kita ataupun kita akan memberikan latihan apa saja eh, untuk memastikan pendidikan anak bangsa kita tercapai memenuhi apa yang dihasilkan oleh kerajaan dan juga industri di negara kita ni lah. So apa saja matlamat kita yang kita tahu bahawa tadi matlamat melahirkan model insan yang hebat, model insan yang berglobal, integriti dan sebagainya. So firstly Mara kena sediakanlah latihan ataupun pendidikan yang terbaik untuk anak bangsa kita lah dalam mencapai pembangunan dalam era yang lebih maju atau boleh setanding dengan negara-negara lain di negara di luar negara itu sedirilah dengan seiring dengan 4.0 atau revolusi perindustrian 4.0 yang ditekankan oleh MARA itu sendiri. Dan yang seterusnya iaitu yang keenam dari segi tulisan ram, tulisan rumi dan juga jawi iaitu Majlis Amanah Rakyat MARA iaitu melambangkan kesinambungan imej identiti kecemerlangan Mara dan juga penerapan ciri-ciri keislaman yang ada pada Mara itu sekilah. So kita walaupun kita, kita selalu bercakap tentang kemajuan, kita bercakap tentang pembangunan dan sebagainya, kita tak boleh nak meninggalkan dari segi heritage kita ataupun warisan kita yang adalah dari segi tulisan jawi kita, dari segi bahasa kita dan akhir sekali kita menerapkan bahawa Islam tetap ditekankan dalam Mara itu sekilah yang telah di <coughs> difokuskan dalam visi mara menjadi mengangkat martabat bangsa ataupun menjadi uh, uh, satu badan yang unggul dan diberkati. Ha uh, so kita nak berkat uh, walaupun kerja kita kita hebat, kita maju dan sebagainya tapi dari segi akhlak kita teruk ataupun dari segi oh uh, kata uh, pendidikan kita tidak sesuai dengan uh, seiring dengan uh, apa kita sasiah kita dan sebagainya, uh, maka uh, tidak ada apa-apa yang nak kita banggakan. So di situ Mara tetap menekankan bahawa ciri-ciri keislaman itu, ciri-ciri bangsa kita khususnya dari segi tulisan dan juga dari segi semangat kebangsaan itu tetap dijaga dalam logo Mara. Dan akhir sekali adalah dari sudut warna. Ha, kita ada warna merah, kita ada warna biru, kita ada warna hitam. Ha, warna merah melambangkan apa melambangkan keberanian untuk mara ke hadapan menerokai peluang-peluang baru so mara tidak akan gentar tidak akan melihat ke belakang tapi lihat juga ke belakang untuk belajar daripada kesilapan dan sebagainya tetapi kita akan terus fokus ataupun kita akan terus forward tanpa mengira apa yang akan dihadapi so dia akan mara akan tetap menerokai peluang-peluang yang terbaik untuk anak bangsa dan yang kedua adalah rezeki warna biru melambangkan kemurnian, wawasan dan matlamat sebagai badan amanah yang unggul dan diberkati untuk mengangkat maruah serta martabat bangsa. Dan akhir sekali, rezeki hitam melambangkan keutuhan dan juga kekukuhan semangat untuk membantu secara berterusan kepada golongan bumi putera. Okey, itu merupakan segi sebanyak ataupun bagaimana... Secara keseluruhan dari segi perlambangan yang ada pada logo mara itu serigala. Ha, kalau kita sebut tentang spanel, kita sebut tentang tulisan, kita sebut dari segi buku terbuka, jangka lukis, kita sebut tentang uh, apa? Roda bergigi. Ha, itu merupakan lambang-lambang kepada uh, logo mara yang yang membawa imej yang ter, tersendiri. <coughs> Okey, seterusnya kita akan tengok kepada carta eh, secara umum, aa, eh, berkenaan dengan uh, pengurusan tertinggi seki, uh, mara yang ada pada hari ini lah, yang terkini. Aa, so yang terkini sekarang ini yang telah ataupun dipegang ataupun diketahui oleh ketua pengarah mara iaitu yang berbahagia datuk azhar bin abdul manaf kamu anda kenal ke tidak eh mungkin ada yang pernah tengok kalau awak tengok dalam berita-berita mengenai mara dan sebagainya selalu dipaparkan di TV ataupun di media-media juta, mungkin akan keluar lah, Datuk Seri ataupun yang berbahagia Datuk Azhar bin Abdul Manaf sebagai orang penting ataupun ketua dalam organisasi mara ini, iaitu ketua pengarah mara dan dibantu oleh timbalan-timbalan pengarahnya seperti yang berbahagia Datuk Zulfikri bin Osman timbalan ketua pengarah keusahawanan Ruhayyah binti Muhammad Zain sebagai timbalan ketua pengarah khidmat pengurusan yang ketiga adalah Razlan Haji Samsuri sebagai timbalan ketua pengarah pendidikan dan Muhammad Diah bin Abbas sebagai pengarah kanan dan sebagainya dan banyak lagi lah bahagian-bahagian yang terdapat di MARA ini sendiri lah contohnya dalam bahagian strategik dalam bidang kemahiran teknikal, keuangan dan sebagainya so ada ber, berbelah-belas kan? berbelah-belas lah bahagian-bahagian yang terdapat dalam Mara ini sendiri. Okey, dan seterusnya kita akan tengok empat faktor ataupun empat sektor utama ataupun empat uh, bahagian penting dalam mara ini. So Kita ada empat bahagian utama iaitu yang pertama sekali iaitu sektor keusahawanan, yang kedua sektor pendidikan, kita ada sektor uh, pelaburan. Ini merupakan sektor-sektor penting dan juga satu lagi iaitu sektor khidmat dan pengurusan. So sektor keusahawanan juga merupakan nadi penting kepada Mara yang yang mana sektor keusahawanan ini kita ada lebih kurang uh, 6-7 bahagian yang terdapat dalam sektor keusahawanan ini. Salah satunya iaitu bahagian pembangunan usahawan, bahagian pembangunan industri dan juga uh, perniagaan, bahagian pembangunan infrastruktur perniagaan. Bahagian pembayaran perniagaan ada VTEC, ada Log Local Inc dan juga DDEC. Manakala di sektor pendidikan, kita ada bahagian pendidikan merengah, MRSM, bahagian pendidikan tinggi, KM ataupun KPM, iaitu Kolej Mara dan juga Kolej Profesional Mara, bahagian kemahiran dan teknikal, IKM dan KKTM, ya, yang kita berada di bawah bahagian kemahiran dan juga teknikal Mara lah, ataupun juga dikenali dengan nama TVET Mara. Dan yang keempat dari segi bahagian penganjuran pelajaran, kita ada unit naziran dan kualiti pendidikan, Universiti Kuala Lumpur, German Medicine Institute ataupun GMI, College Politek Mara, KPTM, Giat Mara dan juga Yayasan Pelajaran Mara. Ini merupakan antara produk-produk ataupun uh, <coughs> bahagian-bahagian yang terdapat dalam sektor pendidikan. Mereka ada sektor pelaburan pula iaitu contohnya bahagian pelaburan dan juga pembangunan subsideri dan yang kedua bahagian kenderaan, bahagian kawalan kredit, Amara Incorporation, Amanah Saham Mara Berhad dan juga syarikat bersekutu Mara. Ini merupakan antara bahagian-bahagian penting dalam sektor pelaburan. Manakala dalam bahagian sektor khidmat pengurusan, kita ada lima, iaitu bahagian perancangan korporat, bahagian sumber manusia, yang ketiga, bahagian keuangan bahagian pengurusan aset dan perolehan, bahagian teknologi maklumat bahagian binaan dan juga senggaraan dan juga bahagian ahli warga korporat lah. ha, ini merupakan antara bahagian-bahagian penting yang mungkin awak um, belum pernah dengar lah. ha, so, bila kamu bila belajar tentang mara ini kamu boleh tengok loh, rupanya banyak agensi-agensi ataupun bahagian-bahagian yang ada dalam mara ini lah. kita tengok mara ini satu faktor uh, uh, yang fokuskan pendidikan keusahawanan tapi sebenarnya meliputi empat perkara utama, uh, khususnya dalam bidang keusahawanan sektor pelaburan, sektor pendidikan bahkan sektor pengurusan itu juga penting memainkan peranan segala perjalanan atau proses semara itu berjalan dengan Nah, tanpa pengurusan saya rasa banyak masalah timbul untuk memastikan aset kita, untuk memastikan teknologi Mara ataupun memastikan apa sahaja bangunan-bangunan uh, Mara yang baru nak dibina atau baru nak diselenggara dan sebagainya akan terencat. So, mereka ini merupakan antara uh, bahagian penting dalam memastikan perjalanan ataupun pentadbiran Mara itu berjalan dengan lancar. <coughs> Okey, kita akan tengok kepada hala tuju Mara ataupun apa yang diinginkan oleh Mara pada masa kini dan juga pada masa yang akan akan datang. So, hala tuju Mara ini kita bahagikan, uh, boleh kita bahagikan kepada empat uh, transformasi ataupun empat sektor yang telah digariskan dalam mentransform apa yang kita nak lah. So yang salah satunya adalah transformasi sektor keusahawanan iaitu sektor yang melahirkan usahawan ataupun yang bina perniagaan orang Melayu So melalui inisiatif ini yang diambil bagi sektor keusahawanan ialah melalui program conversion, program Grumpy pembayaran berteraskan, customer driver, dana wakaf, international innovation dan juga entrepreneurship expo, position dan sebagainya. So ini adalah lima uh, inisiatif ataupun usaha-usaha lah. Uh, kalau kita sebut inisiatif, satu usaha-usaha ataupun pendekatan-pendekatan yang kita ambil merangka program-program tertentu -program untuk melahirkan ataupun memastikan yang kita nak dah tadi adalah membantu menggalak dan juga membina orang Melayu menjadi usahawan dan sebagainya so kita telah merangka beberapa perkara-perkara ni lah so program-program conversion ini, program gerumbik ini so kamu akan lihat lagi hasil daripada kejayaan-kejayaan kita lah so Mara ini dia tak berhenti setakat ini saja dia akan buat eh, secara berterusan ataupun dia akan buat pelbagai program-program tentu dalam masyarakat matlamat kita eh, setiap tahun, eh, setiap lima tahun ataupun sepuluh tahun eh, dan dia akan ada juga plan strategik-strategik eh, yang akan dibina lah. Okey, manakala sektor pendidikan pula iaitu reformasi sektor pendidikan akan dilaksanakan akan melalui empat inisiatif utama. Yang pertama, melalui usaha sama institusi luar negara melalui program berkembang So kita akan menjerja kerjasama dengan beberapa universiti-universiti ataupun pusat-pusat pengajian yang penting yang mampu dapat menggalakkan ataupun dapat melebarkan lagi ataupun dapat menggalakkan lagi uh, uh, jurang kita dengan penduduk ataupun dengan orang bukan Melayu dan sebagainya lah. Okey. Yang kedua adalah pemantapan program latihan industri dalam dan luar negara merangka ataupun program kepimpinan juga insaniah di institusi pendidikan MARA dan yang kelima adalah program MRSM antarabangsa iaitu pelaksanaan program International General Certificate of Secondary Education ataupun IGCSE. So di MRSM juga telah melahirkan beberapa sertifikat ataupun sijil-sijil CJ yang penting kepada uh, peringkat menengah kita. Bukan saja mengambil LHPM, eh, sejak Pelajaran Malaysia dan sebagainya kita telah gabung jalinkan antara uh, uh, level ataupun sejarah-sejarah yang diiktiraf di peringkat antarabangsa seperti IGSE inilah uh, so IGSE ini merupakan satu syllabus ataupun satu uh, koklem yang telah dibentuk di peringkat antarabangsa yang mana pelajar-pelajar kita yang berjaya uh, boleh terus uh, uh, belajar di peringkat yang lebih tinggi di beberapa universiti yang telah diiktiraf oleh IGSE juga seperti banyaklah di luar negara itu sendiri. Dan program kepimpinan juga ataupun insinyur juga ada berpuluh-puluh institusi pendidikan kita kalau di IKM kita ada lebih kurang lebih 20 24 tak silap saya kita ada KKTM dan sebagainya so, kita ada KPM kita ada KM dan sebagainya bukan saja kita melahirkan pelajar yang bidang baik ataupun melahirkan Akademi yang bagus tetapi pembinaan kita untuk masa hadapan kepada negara kita dan juga melahirkan insan yang betul-betul insan yang memahami keinsaniah itu sendiri. Ha, so melahirkan pelajar yang hormat, bertimbang rasa dan sebagainya. Setiap apa yang telah diterapkan di institusi pendidikan MARA, eh, di IKM khususnya kan. Dengan awak masuk ke IKM, awak akan belajar perkara-perkara penting. Eh, khususnya pengajar Malaysia, pendidikan Islam, bahasa Inggeris dan sebagainya itu merupakan salah satu perkara yang diterapkan dalam program-program kepimpinan dan juga insan di institusi institusi pendidikan lain dan program-program seperti MPP yeah, majlis uh, perwakilan pelajar seperti AMA angkatan mahasiswa anti rasuah Malaysia dan sebagainya so ini merupakan agensi ataupun perkara-perkara yang di, dibuat dalam sektor pendidikan Mara. Manakala manakala dalam sektor uh, pelaburan transformasi kita kan so sektor pelaburan juga kita telah merangka empat inisiatif utama uh, kan untuk menjana pendapatan iaitu pertama sekali uh, pengukuhan ekuiti melalui peningkatan dana pelaburan pengambilan syarikat-syarikat uh, berkepentingan yang tertumpu kepada bank kepada syarikat media dan juga pemasaran hotel dan juga pusat perubatan membangunkan ataupun pembangunan hak tanah milik mara dan juga mempelbagaikan perkhidmatan perniagaan seperti dalam industri pengangkutan kan so di situ merupakan antara perkara-perkara yang ditransformasi dalam sektor pelaburan itu sendiri lah so kita cari peluang-peluang uh, yang baru yang kita ada ataupun yang boleh menjana pendapatan khusus kepada Mara dan juga dapat meningkatkan pemilikan equity kepada uh, orang putera itu sendiri so kita carilah hotel ke kita carilah bank ataupun carilah apa-apa yang dapat membantu uh, orang Melayu dapat bersaing dengan orang bukan Melayu je sendiri lah dan yang terakhir sekali dari sudut uh, hala tuju mara ini adalah transformasi sektor pengurusan ataupun transformasi sektor khidmat pengurusan. Yang antaranya ialah apa yang telah diambil tindakan adalah seperti menstruktur semula organisasi pemantapan urus, takbir organisasi pemantapan integrated database dan yang keempat adalah internship ataupun top executive program bagi meningkatkan tahap kompetensi modal insan mara itu sendiri lah. So, ini merupakan antara perkara-perkara yang kita buat atau apa perkara-perkara yang kita pastikan. Transformasi-transformasi ini berjalan dengan baik lah. So, empat perkara ini dari segi transformasi, dari segi sektor pelaburan, dari segi sektor pengurusan, dari sudut pendidikan, dari sudut keusahawanan ini. So, diharapkan dapat uh, kata, berjaya apa yang dihasilkan dalam objektif visi mara dan sebagainya. Okey, kita tengok part yang paling terakhir sekali untuk Mara adalah peranan dan juga sumbangan Mara itu sendiri lah. So, nak tak nak kita tengok boleh banyak lah peranan dan juga sumbangan Mara yang telah di, di, dilakukan ataupun apa yang telah Bajra sumbangkan kepada masyarakat kita, kepada negara kita, kepada bangsa kita lah. Patut-patut lah sumbangan yang, yang, yang telah diberikan kepada kita. So Antara sumbangan amarah adalah seperti mewujud serta menambah bilangan usahawan di kalangan bumi putera. Ini merupakan antara perkara yang sering kita dengar atau sering kita lihat. Wujudnya penambahan dari sudut bilangan usahawan di kalangan bumi putera. Manakala sumbangan yang kedua adalah mengambil bahagian secara aktif dalam perdagangan dan perindustrian tertentu melalui pelaburan dan juga pengurusan dalam syarikat-syarikat sebagai langkah perlindungan untuk meningkatkan penyertaan bumiputra dalam bidang perniagaan. Manakala yang ketiga adalah menambah bilangan guna tenaga bumiputra yang terlatih. Dalam pelbagai bidang di semua peringkat, khususnya untuk keperluan sektor perdagangan dan juga perindustrian yang keempat menyediakan dan juga memberikan kemudahan-kemudahan yang uh, perkhidmatan yang sesuai dan menjadi pemegang amanah yang boleh membantu secara khusus ataupun secara umum untuk meningkatkan taraf ekonomi bumi putra. Dan yang kelima memberikan pendidikan dan ilmu berkaitan peluang-peluang perniagaan kepada bumi putera yang keenam memberikan kemudahan pinjaman kewangan yang ketujuh membuka pusat-pusat latihan dan kemahiran dan yang ke eh uh, uh ya, memberi khidmat nasihat dan juga bimbingan bimbingan kepada bumi putera dalam sektor perniagaan, perdagangan dan juga perindustrian. So banyak lagi lah peranan-peranan dan -peranan, juga sumbangan-sumbangan yang telah dibuat oleh uh, Mara ni sendirilah. Ini hanya kata sedikit sahaja daripada apa yang sumbangan Mara telah berikan ataupun uh, peranan yang dimainkan. Banyak lagi lah apa yang saya nak ceritakan pada hari ini lah. Eh, kita, kita boleh tengok lah orang-orang hebat, orang yang tokoh-tokoh seperti tokoh ha, usaha apa astronot kita ataupun akasawan negara yang pertama, Dato' Sheikh Muzaffar. Ha. Itu orang ataupun individu yang lahir daripada uh, sumbangan Sumangamara yang mana beliau telah belajar ataupun mendapat pendidikan mendapat pendidikan di MRSM di Johor. Ha, so, di situ merupakan sumbangan marah kita lah. Membantu orang Melayu ni. Tak kira orang miskin, tak kira lah orang yang yang orang kata sederhana dan sebagainya. Tapi kita fokus lah khusus kepada pelajar yang yang orang kata berpendapatan rendah kan. Yang sederhana dan sebagainya. Yang kaya juga kita kita bantu. Tapi ada dia punya kota-kota dia lah. Tapi kita 80% dan 90% adalah kita membantu orang-orang yang berada di peringkat paling bawah kan. Pendapatan dia, keluarga dia, dia agak kurang dari segi apa, kemudahan dan sebagainya. So kita bantu, kita letakkan dia MRSM, kita letakkan dia AKM bahkan di peringkat eh, pelajar-pelajar yang mungkin agak kurang berjaya di SPM, kita telah berikan peluang mereka untuk belajar di Giyak Mara dan sebagainya. So di situ mereka telah berjaya menjadi usahawan ataupun menjadi pekerja-pekerja yang mahir, super mahir kan? ataupun kurang mahir dan sebagainya so kita akan terus bimbing ataupun kita akan terus melahirkan pelajar-pelajar yang hebat ataupun melahirkan model insan yang berkualiti kepada negara kita. Okey, so ini adalah ke peringkat yang terakhir sekali adalah kesimpulan lah ataupun apa yang kita nak ceritakan pada hari ini adalah sejak pelubuhan Mara itu telah banyak memberikan pembangunan dan juga kemajuan yang telah dicapai oleh Mara dan kekuasaan ekonomi Putra menjadi cabaran masa kini dan agenda utama Mara dalam usaha untuk memastikan Bumi Putra mempunyai kedudukan yang sewajarnya malah untuk menjamin pendidikan kaum Putra yang terus berkembang pesat juga menjadi tanggungjawab menjadikan kemudahan-kemudahan pendidikan kepada golongan ini di antaranya adalah pusat-pusat latihan kemahiran, pinjaman, keuangan, nasihat dan bimbingan dan sebagainya. So, apa yang Marang boleh sumbangkan kepada masyarakat, kepada kaum Melayu, mutera dan sebagainya, akan buat sedaya mungkin, sehabis mungkin lah. So, awak datang ke AKM, belajar di AKM. So, merupakan salah satu uh, keistimewaan yang ada pada orang Melayu dan mutera. Uh, kalau orang lain, orang bukan Melayu, uh, China, India dan sebagainya, uh, berkeinginan untuk masuk ke AKM ataupun masuk ke institusi pendidikan yang khusus kepada orang mutera dan Melayu, tetapi tidak kesampaian, tidak dibolehkan syarat juga agenda yang telah ditetapkan ataupun apa yang telah digariskan oleh Mara Jizari. So kita rasa bersyukur lah. Anda rasa bersyukur, rasa bertuah dengan apa yang ada pada Mara ini dan anda adalah sebahagian daripada kejayaan Mara. So saya harap anda boleh kekalkan ataupun anda boleh pastikan anda buat yang terbaik dalam keadaan PKP ataupun dalam apa keadaan sekalipun susah, mencabar dan sebagainya. So timbullah ilmu. Carilah ilmu seberapa yang banyak yang mungkin, tuntutlah daripada guru-guru pengajar anda dengan hormat, dengan rasa rendah diri dan sebagainya. Okey, dengan itu saya rasa setakat ini saja untuk kelas kita pada hari ini. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada topik topik yang seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh